Masa permulaan saya meniaga buat tok-tok ni, tak ramai yang buat lagi tok-tok. Lagi satu tak ramai, lagi satu kurang persaingan. Sebut saja Tanjung Bidara, tentunya ramai dah tahu tentang kewujudan lokasi ini sebagai salah satu pusat peranginan yang popular di negeri Melaka. Tapi tahukah anda, di sini juga ada seorang usahawan yang mengusahakan perniagaan otak-otak. Ya, otak-otak Tanjung Bidara. Jadi kalau nak tahu lebih lanjut, ikuti saya dalam cerita Agropreneur kita. Saya Muhammad Arif bin Osman, berumur 49 tahun, berasal lagi pada kampung air tang pantai Tanjung Bidara. Perniagaan saya berasaskan ikan, setia tok-otak, sata, popoyah tok-otak dan juga popoyah sata. Okey bang, boleh cerita macam mana abang start berniaga, tahun bila? Permulaan perniagaan saya tahun 2010, saya baru mulalah, penghujung 2010. Okey bang, kenapa abang pilih perniagaan makanan dan kenapa otak-otak? Masa permulaan saya meniaga buat otak-otak ni, tak ramai yang buat lagi otak-otak. Lagi satu tak ramai, lagi satu kurang persaingan. Memang orang perlu makan. Saya pun minat makan lah, satu je saya minat makan, jadi saya pun cubalah kan. Kalau tengok abang start dengan otak-otak, pasal ada sata, pasal ada popiah otak-otak ni, macam ni? Dapat idea nak buat popiah atau tak? Tak masuk. Daripada satu produk, ada dua produk, sekarang ada tiga produk. Macam mana abang dapat idea tu semua? Okay, benda tu sebenarnya ada permintaan lah. Asas daripada ikan, kita berbagaikan. Sambutan pun alhamdulillah dengan sambutan pelanggan-pelanggan, customer. Daun pisang ni material untuk buat sata lah. Oh, sata ni selama ni kita makan tu memang daripada daun pisang? Ah, memang daun pisang. Daun lain memang tak boleh buat. Oh, lepas tu ada bau macam wangi kan? Ni daun nipah untuk buat otak-otak. Dalam sehari, berapa banyak otak-otak akan buat kat sini? Dalam 3,000 lah. 3,000 antara 4,000 macam tu. 3,000, 4,000 lah. Pengeluaran dia. Ikan apa dalam isi otak-otak tu? Yang ni ikan tenggiri lah. Ikan tenggiri yang sesuai. Sebab ikan tenggiri dia isi putih. Jadi memang dia sesuai lah. So, dia buat. Punya manis dia tu memang kena dengan otak-otak lah. Boleh cerita tak perbezaan masa menjaga masa sebelum COVID dengan sekarang ni, selepas COVID? Masa PKP ni, ada tak beza? Maksud dia kita cara kita hadapi lah. Cara kita hadapi time COVID, time apa kan. Macam tu lah kita ada hadapi. Perbezaan lah. Perbezaan memang kalau contoh, cara. Sebelum COVID berapa banyak sehari, selepas COVID berapa banyak sehari? Mungkin apa boleh cerita? Sebelum COVID, satu bulan anggaran dalam 100,000 lebih lah. 100,000 lebih, same lah. Yang COVID memang tak ada seal. Memang tak ada seal lah. Cuma kita maintain. Kita lebih kepada popiah otak-otak lah. Maksud dia sebab COD, orang tak keluar rumah. Jadi permintaan macam popiah otak-otak tu orang boleh belilah. Maksudnya dalam cabaran tu ada pula hikmah lain lah. Maksudnya popiah pula yang mendapat permintaan tinggi lah. Kiranya nanti abang dapat dana daripada let's say Agrobank ke, apa perkara pertama yang abang nak buat dengan tu? Saya nak besarkan perniagaan saya. Saya nak tambah kurung, saya nak buat kurung dan untuk stok saya dan juga besarkan luar lagi pemasaran saya lah. Lebih jauh lagi ya. Nak tambah produk lagi lah? InsyaAllah tambah produk pun sama lah. Maruku otak-otak ke. Branding dia semua Tanjung lah? Semua Tanjung lah. Tanjung dari Maruku lah. Tanjung, Sata Tanjung, Sata Tanjung. Saya nak memperkenalkan ke otak kel lebih lagi lah. Maksudnya depan ni orang datang Tanjung Bidara bukan pergi pantai je, tapi pergi tempat otak. Ya. Salah satu tempat persinggahan lah untuk bawa balik perubatangan lah.